Hai, assalamualaikum dan selamat malam kepada semua marempit dan juga bukan marempit. Jap, ada flashlight. Video dia semalam ada masalah lampu, Mat. Satu lagi tukang jual lampu bawa motor yang pakai lampu mentol Mat kuning biasa. Apa ni, Mat Nek? Aku tak nak rencam. Cuba start dulu lah. Cuba start dulu. Tengok dia punya silauan kepantulan tu. Macam mana? Macam motor biasa, sama. Lampu dia memang tak berapa nice. Allah, Allah. Kalau malam-malam tu tinggal dua tu memang tak nice lampu ni. Ambil gambar dulu. Okay, before settle. Macam mana nak tukar mentol LED ni? Boleh pakai kat one loofer ke mentol LED ni? Lepas tu motor nak untuk LC boleh pakai? Motor SL boleh pakai? Tengok video ni, saya terangkan. Untuk semua motor boleh pakai melainkan motor awak menggunakan mentol LED. Macam Y Suku. Betul? Betul. Y Suku memang dah built in. RS memang tak boleh sebabnya dia punya lampu tu memang dah built in dengan LED. Kalau macam ni masih lagi menggunakan mentol, masih lagi boleh buat. Okey, sekarang ni kita buka je kepala. Buka signal. Payah nak buka sini. Kiri dan kanan. Cabut je lah. Buka signal tu sebab kita nak buat keluar kepala tu. Tu tak boleh ketat buat naik. Tak tahu kenapa. Apa? Tak ada cover. Tak ada cover tak apa. Dengan looping gitu. Nampak buruk. So BNT, motor aku yang pertama untuk tahun ni. Coming soon, motor kedua motor tu. Ada sebiji lagi. Motor yang ketiga, 125 yang ketiga. Flat apa? WTF. InsyaAllah kita akan ambil by bulan 10. Sebiji lagi. Motor tahun 2012. Tak lama lagi kita akan dapat kawan 125. Kawan lagi. Maksudnya 125 aku dah ada 3 biji. NBE, BNT dan juga WTF. Coming soon. Nanti kita pick up, buat satu video khas. Kita pick up motor tu. Tapi sambung net satu. Saya dah letak deposit. Kalau tak ada apa arah melintang, insyaAllah kita akan bawa balik motor tu dalam bulan 10. Selepas balik daripada Vietnam. Eh? Kita dah buka kepala, mentol. Dah buka soket. So, apa next step dia? Kau tunggu kejap. Pick akan buat barang-barang ini. Okay, Mat. So, motor BNT dah siap. Nampak mentol tu? Nampak mentol tu? Motor ni pun kita orang pasang lah mentol tu. Macam video before. Lepas tu, EFI tu tak pakai. SYN ni pun tak pakai lagi. Motor aku pakai. Motor aku yang ni pakai. Tengok eh. Nampak? Cerah, Mat. Lekat kat throttle ada beg. Nampak? Bila load RPM dia akan klik-klik. Tapi motor kau yang jenis buka lampu, buka switch tengah menyala lampu, yang tu takkan berklik-klik lah. Bodoh, terkejut aku anjing. Ni mentol kat 125. Tengok lampu. Rem lah. Rem. Wow. Bercahaya arena. What next? Kalau nak beli mentol saja boleh, nak beli mentol buat soket PMP pun boleh. Kau tengok lampu highlight tu. Apa beza tu? Bercahaya. Nampak lampu dia, Mat. Happy nak potong, nak potong. Jahat pun. Aku tunduk sikit lampu ni. Kenapa kau tunduk kan? Aku tunduk sebab aku nak pakai lampu tinggi. Kita perlukan cahaya yang jauh. Lampu tinggi. Lampu rendah. Tidak. Yo, nampak itu dalam gelap apa? Ya, ha. Okay, Mat. So, kita ada satu produk baru yang kita nak jual murah-murah sebagai sample test. Okay, korang kalau nak beli benda ni, buka Shopee Shop aku ataupun TikTok Shop aku. Boleh dapatkan kat sana. Benda apa ni? Multi clean. Nama tak keluar lagi. Okay. Benda ni boleh guna dekat semua tempat kotor untuk membersihkan. Kalau nak tengok kimia saya ni macam mana. Nampak pekat. Kimia saya pekat. Tak ada campuran air. Nampak tu. Pekat. Nampak. Produk ni nice. Kita packing kecil-kecil ni untuk tester.
korang beli, lepas tu korang try pakai pada rantai korang yang kotor tu, lap pakai kain bersih, try pakai, keluarkan result, beri tahu saya, jadi saya jual 1 kilo, sorry. Saya akan jual 1 kilo. Kalau tak jadi, beri tahu saya juga, saya akan tambah baik lagi produk ni. Okey? Sekejap lagi kita akan tunjuk sampel test yang kita akan gunakan benda tu. Okey? Kat mana aku nak pakai? Aku nak cari minyak rantai teruk. Enjin-enjin kotor, kita nak buat pakai tu. Ini example test produk je. Memang saiz dia macam ni. Kalau saya jual nanti, saya akan jual dalam botol 1 kilo yang besar tu. Okey? Kalau kekotoran tu sikit, boleh campur dengan air. Kalau kekotoran tu teruk, pakai raw, tak ada campuran air. Simple eh? Ni botol dia, sama macam Pilui. Nanti saya akan packing dalam ni, saya akan jual dekat TikTok dan Shopee saya. Dapatkan benda ni dekat TikTok dan shop saya. Fly. Sekejap lagi aku tunjuk. Oh, by the way, saya lupa nak beritahu. Benda ni kalau nak beli, tak payahlah beli dia saja. Sebabnya awak beli produk ni dalam RM2. Lepas tu awak shipping RM5. Dah jadi RM7. Tak berbaloi. Kalau awak masuk dalam Shopee saya, ada nak barang lain awak nak beli. Contohlah awak nak beli Pillway. Awak insert satu produk benda ni. Okay? Sebab apa saya cakap macam tu? Membazir lah. Kalau awak ada beli barang dekat Shopee saya, awak boleh beli sekali dengan benda ni. Jimat duit. Tapi kalau awak nak beli benda ni saja pun boleh. Tapi saya tak sure kan lah sebab benda tu membazir kan. Ni sample produk dia memang tak ada stiker lagi. Nampak? Sekejap lagi aku tunjuk macam mana cara penggunaan dia. Kita akan cari satu motor kotor yang teruk lah. Kita tengok boleh bersih ke tak boleh bersih. Minyak awak nampak awak minyak lah. Kau tunggu sekejap. Tengok. Oh, tak masuk sini je. Oh. Ni kena layu sikit. Pergi layu. Dia layu kan besar daripada layu ini. Ini kalau layu, hitam ni akan kacau. Hitam ni akan jadi kalau lain. Kau pegang ni, kau layu dulu. So, ni soket PMP dia. Tunjuk saya soket. Oh, kau potong tu, tak pakai H4. Tak pakai dah H4, kita terus buat soket PMP je di sini. Kalau B4, kita pakai soket H4. Untuk masuk dekat soket asal. Yang ni kita teruskan daripada mentol terus ke sini. Mana lagi tu? Ni mentol dia. Ni lawa. Mantap G. Lama lawa lagi. Saya punya ada seni sikit gitu. Dah siap kemas dah eh. Dah siap packing semua. So kita akan cuba dekat dambam baram ni. Okay, so ambil. Kita prek ya. Sembuh kan? So kita ambil satu kain. Telak. Minyak tadi kan? Keluar balik benda besi kan? Barang ni pegang tak licin macam degreaser aircon tu tak. Ni bukan degreaser aircon, Mat. Dia memang tak makan getah, dia memang tak makan color. Barang ni. Nampak? Terus keluar besi Terus keluar warna besi asal. Kat mana lagi? Kita nak cuba dekat pipe, kita cuba. Kalau kat pipe ni kita lap je. Tak pergi, nampak? Tak pergi. Sorry. Lap tak pergi. Tak apa, Mat. Ambil benda ni dengan harga yang berpatutan. Sample produk saya. Kalau jadi, komen dekat produk yang awak beli tu. Kata jadi. Kalau tak jadi, komen tak jadi. Saya tak kisah nak kena kutuk ke apa. Sebab ni proses R&D. Research and development. Kalau tak cukup power lagi, saya akan tambah lagi barang ni power. Tapi kena tahu, bila dia terlalu power, dia akan makan getah, dia akan makan benda lain. Tapi yang ni tak ada. Tak makan apa-apa, nampak? Bila lap, dia jadi macam baru. Ni lap, tak pergi. Kita bagi ubat, Mat, sikit. Benda simple. Kalau benda ni berjaya, saya akan jual satu produk ni 1 kilo besar. Okey? Kalau nak lagi efektif, campur dengan air panas. Tapi kalau tengok daripada masalah minyak-minyak kotoran pada motor ni, tak ada masalah. Nampak tu? Bersih. Alah, Aki dah planning lah. Memang nak sembuh kat situ. Tak ada masalah lah awak next. Cuci. Okey? Terus elok buat next. Tolong saya set. Mai. Ni, Izzah. Ezra nak jantik pakai alu, Mishan. Yo, saya. Kita produk baru. Terat. Tak jadi. Mana jadi produk ni? Tak jadi. Tak bersih, Ezra. Tak jadi, man. Tak jadi. Buat kain tu lagi? Ezra dapat. Ezra beli tu? Tak jadi, man. Produk ni tak jadi. Tak jadi produk ni. Tak jadi produk ni. Tak boleh jauh produk ni. Tak jadi mana. Dia saja. Kau saja kau.
marketing ni Aki. Tak payah beli, tak payah beli. Benda pun kita jual untuk sampel. Saya pun tak sure pun. Pembelian tak dipaksa. Kalau rasa nak cuba, boleh beli produk kecil ni sampel. Saya tak jual 500ml sebab saya malas nak packing. Kita orang just jual 1 liter terus. 1 kg, 1 kilo terus, sorry. Okay. Minyak ni. Nampak ni? Kotor pada pipe. Kotor pada pipe ni. Ambil ni je. Benda simple. Tak. Nampak? Kotoran pada getah. Hilang, Mat. Eh. Ha. Apa lagi? Nak apa lagi nak cuba ni? Apa lagi nak cuba ni? Gantai, gantai, gantai. Sekejap, aku buka flashlight sekejap. Ha, ni. Gantai LC aku. Macam mana kotor ni? Ha? Ha, ni. Ha, nampak? Ha. Tengok eh. Ha, nampak? Nampak, Mat? Ini kat, nampak colour sprocket ni. Colour sprocket tak payah belilah. Tak jadi. Aki je je pakai jadi. Tapi produk saya jual memang tak ada campur apa-apa chemical lain. Campur air ke, nak jimat besar, nak untung besar ke, tak ada. Saya pakai produk ni sendiri je. Awak dapat apa yang macam saya dapat. Saya jual sekilo pun samalah. Saya takkan campur air lah produk saya. Tak berbaloi. Kalau produk kita baik, orang akan repeat beli dan orang akan beritahu orang lain. Eh, aku beli produk Primate ni jadi lah. So, orang akan repeat order. Kalau saya jual produk saya, tak power, tak jadi, takkan saya nak makan profit sehari je. Esok tak ada profit lah. Saya tak nak. Saya nak long term profit. Even though profit saya low, tapi saya nak produk saya jalan. Walaupun saya punya keuntungan sikit, tapi saya nak produk saya berjalan. Okay? Sale yang paling jahat adalah sale mulut ke mulut. Contoh mulut ke mulut, kau beli barang aku, kau pakai jadi, lepas tu kau beritahu kawan kau, aku pakai produk Primate Aki, jadi lah, Primate AA, jadi lah. Itu antara marketing yang paling jahat setakat ni. Macam Primate aku jual sebelum ni, aku tak perlu buat video hari-hari dah, orang keep beli walaupun aku tak buat video. Okay, matematik is simple. Okay, bersih tak rantai? Rantai pula, spoket bersih tak? Siap keluar nombor? Nampak tak? Warna besi terus dia keluar eh. Kalau rantai macam mana efek dia Aki? Kalau rantai pun benda yang sama terjadi. Korang boleh beli produk ni, sampel. Kalau berjaya tolong komen dekat review Shopee saya. Saya minta tolong sangat. Kalau tak berjaya, katalah 100 orang beli. 80 orang cakap benda ni tak jadi. Saya takkan jual. Tapi kalau 80 orang cakap jadi, tapi 20 orang cakap tak jadi, saya akan tetap jual. Sebabnya, good comment lebih tinggi daripada bad comment. Okay? Simple. Saya minta awak tolong tu je. Tapi belilah produk ni kalau awak ada beli barang lain. Sebabnya tak adalah macam membazir untuk shipping kan. Contohlah awak beli Pillway. Awak selit produk ni. Okay? Simple lah. Benda ni sample je. Sebab tu dia murah. Dan juga, saya kena letak harga juga sebab ada kos untuk kemikan ni. Saya bagi percuma kos untuk packing barang ni ada upah dia, kemudian botol ni ada harga dia, chemical ni sample je saya bagi. Okey, ha, Ju, apa benda kau tak nak belakang ni, kita potong dia semprei jangan prek jangan prek slow sikit, lap je semprei. Allah, tak jadi Ju produk aku Ju. Macam mana? Boleh jual ke? Buang. Tak payah. Tak, buang dalam troli, Mat. Benda simple. Mana lagi yang kau nak cuba ni? Benda lagi yang kita nak cuba. Benda lagi, Mat. Kat mana lagi? My vet. Neo. Main. Ini tak payah lah, biasa. Kita dah jumpa Natang ni punya motor. Tak pernah punya bersih. Jak. Kenapa tak pakai kata? Kata besar. Lagi dulu. So ni tak payah lah, tahun lepas. Dah 9 bulan beruk. So kita prek je barang ni. Okay. Prek. Kain merah je. Kalau dia tak work, biarkan dia sekejap.
Okey. Ambil kain bersih. Kain bersih boleh lap terus. Tak payah pakai water jet. Okey, yang ni lagi efektif daripada water jet. Okey. Terus bersih. Terus bersih, Mat. Nampak? Kenapa kau tak? Kenapa kau zoom? Zoom pecah. Kau rapat kan? Nampak? Kalau nak lagi senang kerja, ambil brush. Sekejap aku ambil brush. Ambil brush. Kalau cantik brush yang keras ataupun brush gigi lagi cantik lah. Eh? Nampak? Tolak. Kalau dapat brush keras eh. Brush ni dah lembik lah. Kita orang pakai untuk apa ni? Untuk cuci carburetor apa semua. Okay, kita gosok dia, bagi dia remove segala kekotoran yang ada. Eh, kenapa aku nak cakap KL? Kita tiru orang ke? Tak, saya tak tiru orang. Produk ni memang ada jual pun sebenarnya. Ha, tapi ni saya rebrand nama produk saya Primax. Yang pasti produk saya pekat. Ambil kain bersih, lap. Ambil kain bersih, lap je. Nak basuh pun boleh. Pakai water jet pun boleh. Tapi berus dulu. Okey. Benda ni tak makan cat, tak makan color, tak makan apa-apa. Okey. Bersih seperti baru. Hina kau. Buat pula dekat kulit enjin sikit lagi last. Sikit lagi last. Nak tutup dah kedai ni. Ah, kedai Shopee kita nak tutup dah ni. Ah, nampak. Oh, jackpot Fakro, jackpot ada orang lap motor dia hari ni. Jackpot Fakro. Jackpot. Watermark ada chemical watermark. Jangan pakai. Saya tak claim produk saya ni boleh pakai pada watermark. Saya takut nanti orang cakap saya pakai tak jadi pun. Beli satu lagi produk yang tu memang kerja untuk watermark. Oi, lap motor aku bro. Sial. Nampak? Nampak. Bersih tak? Dapatkan dekat TikTok Shop, aku, Shopee Shop aku. Video ni, promotion dia hanya untuk follower dan subscriber dan viewer YouTube aku sahaja. Sebab apa? Sebab sebelum ni dekat Instagram dengan TikTok, aku dah pernah bagi free watermark remover. Tapi dekat YouTube aku tak pernah bagi barang yang murah macam ni. So, dapatkan benda ni dekat TikTok dan Shopee. Beli benda ni sekali dengan barang lain, saya post. Beli berarti sebelum barang jadi bad gila. Dia dah kering. Dia dah kering. Kau belilah 125 sebelum. Ah, malas. Okay, kalau ada lagi benda yang aku buat, lepas ni aku akan tunjuk lagi benda apa yang benda ni boleh makan. Ah, tak apa. Ni YouTube. Kena suria dulu, Mat. Letih hemorok. Letih hemorok, kan? Okay? Ada apa lagi untuk sepatah dua kata? Tak ada apa-apa. Kita just fly. 16 hari bulan 7. 16 dan 17 ni. Bulan 9. Datang je ke? Ada sprint test, Mat. Tunggu apa lagi? Back in. Fly. Dekat sini kereta kat aku ni, dia ada satu, apa ni orang kata, tar mengecik daripada jalan, naik ke bodi kereta kat aku. Ni tar ni. Pakai apa lagi nak hilang kan? Ni kita nak sembuh kita punya barang warna biru. Ini tar kan? Nampak? Tar. Benda tar buat jalan kan? Pakai tar kan? Kita ambil kain. Ni dah kena sembuh ni. Tar. Ni tar ya bang. Tengah bunyi tak? Tar ni. Tersembur. Telak. Hilang tak? Okay, sekejap. Ni tar. Kita ambil kita punya cecair yang pekat ni. Yang pekat ni. Bukan cair . Cecair ni. Tapi dia pekat. Kita sembur. Ambil kain. Telak. Nampak tak, Mat? Kita punya cecair ni. Tak, tunjuk tak ada cecair. Kita design. Punya cecair ni pekat . Ni, tengok . Nampak tu? Nampak dia menitik pekat. Nampak tak? Pekat, Mat. Pekat. Dia berlengas. Bukan cair. Okay? Sama next. Tar pun boleh pergilah, Mat. Siapa pegang tangan, tolak pegang kuku. Hilang, Mat. Dia tak ada efek pada colour . Dia tak ada efek pada colour, getah dan lain-lain. Tolak pegang kuku je. Pakai kain. Alamak. Berjaya lah, Mat. Kalau tak ada, biasa-biasa tak ada. Dapatkan produk ni dekat Cisti Shopee dan TikTok Shop saya. Fly. Lagi. Oh, Kak Adik. 9496. Kencing atas motor, Dik. Tepat-tepat atas tank. Adik datang beri sikit kat abang. Terima kasih, Adik. Ada buat detailing kereta pula. Mungkin bukan detailing.
Maksud? Ni apa ni? Habuk tar. Kalau tu kopok. Ha? Kalau tu kopok ni. Ni kalau tu kopok. Ha ni laki. Detailing pula. Ni bukan detailing. Pakai benda biru tu eh. Spray mat. Lepas tu, kena buat apa? Ambil bros tu. Ambil bros? Ambil bros, kita try. Pakai bros. Dia tak pakai color eh? Haa, dia tak pakai color mana ni. Tapi kau kalau ada bros yang kau berkerah tu, pakai bros kerah tu. Ni bros ni, bros PW. Haa, nampak beza dia. Ni sempit kat sini. Tak sini. Haa, ni pun ada kat ni. Daki-daki, tai babi semua ada sini. Kalau yang mana kerah-kerah tu, kau orang... Yang kerah-kerah ni macam mana? Pakai kuku. Pakailah benda-benda tajam. Pakai benda yang kerah, yang boleh tolok dia. Tapi dia tak pergi. Tu minyak tu tak? Ada di minyak. It's mean a dirty. So, ambil kain basuh ni, Syekh? It's dirty. Kain basuh kat kereta? Haa, buat macam ni kan? Kau tolok. Tolok. Dapatkan dekat Shopee Shop aku, Mat. Benda ni produk baru, Mat. Ni kita ambil air sabun sikit. Tak payahlah kita buang air sabun lah. Kita nak pakai kain tu je. Okay, ni. Sabun ni pun dalam proses R&D lagi ni. Cantik, Mat. Jom. Cuba kita lap dulu pakai kain. Nampak, Mat? Nampak? Itu before. Ni after. Nampak? Celah pintu. Sebab tu aku cakap, ini kawah motorsport. Kawah select. Kereta-kereta yang terpilih boleh masuk kat sini. Ni kereta kat aku. Kawah ni kawah select. Tak semua kereta boleh masuk. Sebabnya kawah ni... Hanya kaki-kaki motorsport eh boleh. Haa, nampak baik. Bersih. Tak ada apa, tak ada depan pula. Ini sikit, depan je ni, kata gaya tebal sangat. Kita lap pakai kain pula, Mat. Jadi. Tak jadi, aku tak jual benda ni. Kalau tak jadi, aku tak jual. Sebab dia jadi, kita jual. Kita boleh buat. Nampak? You know. Drop it like that. Ruginya klik tombol subscribe, guys.